Malah pada waktu itu Syaril, apa yang kritikan yang saya terima bukannya soal terlebih beli. Tak cukup. Beli lagi. Tapi saya maklumkan kepada mereka, ini adalah wang rakyat. Walaupun saya ada peranan, tanggungjawab dan kuasa sebagai menteri pada waktu itu, minister in charge of the immunisation program, tapi saya kena bawa ke Jabatan Menteri. Saya tak nak kita membazir duit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke episod 62 Keluar Sekejap bersama saya Syaril Hamdan. Dan saya KJ. Ini episod 62 selepas episod gergasi bersama dengan Duli Amat Mulia Tengku Mahkota Johor. Kita dah kembali ke Kuala Lumpur, KJ. Views nampak mencanak, hampir ataupun melepasi 1 juta mungkin apabila episod ni disiarkan nanti. Tapi kita buat ni bukan untuk mencari view sebab kita bukan politician populis. Yes. Kita buat kerana pengisian yang kita rasa berguna untuk dikongsi bersama dengan penonton. Apa reflection KJ yang awal? Kalau dalam bahasa Inggeris, episod yang lepas, episod bersama dengan Kebal Duli Amat Mulia Tengku Ismail Tengku Mahkota Johor adalah barnstorming episode. Sebab dia mendedahkan kepada rakyat Malaysia, terutamanya kepada penonton dan pendengar setia Keluar Sekejap yang tidak lupa untuk subscribe di Please YouTube. like and subscribe. Satu sudut personality TMJ yang mungkin tidak diketahui ramai. Saya melihat, Syaril, di Keluar Sekejap ni, kita berjaya untuk memadamkan sedikit sebanyak mitos, persepsi, tanggapan yang ada pada seseorang individu. Contoh dahulu sebelum episod dengan TMJ, salah satu episod yang saya rasa banyak mengubah tanggapan orang ramai terhadap sosok yang bersama dengan kita adalah Datuk Seri Azmin Ali. Betul. Saya rasa itu episod itu more than the Sanusi episode probably showed a side of Azmin yang orang sebelum tu tak nampak. Ya. Dan dalam hal ini TMJ sudah pasti sebagai seorang kerabat diraja, mungkin outspoken dalam media sosial selama ini, tetapi tak pernah duduk selama 1.5 jam untuk menerokai, explore topik yang luas daripada politik latar belakang beliau sendiri, sehinggalah isu-isu yang berkaitan dengan dasar kerajaan dan juga hubungan antarabangsa bersama dengan Singapura. Syaril, apa komen yang Syaril telah terima selain daripada komen-komen di ruang komentar media sosial Keluar Sekejap berkenaan dengan interview ataupun episod kita dengan TMJ? Tak lari jauh daripada apa yang KJ jelaskan tadi. Ramai selain daripada komen-komen terbaik dan sebagainya, tu komen biasa. Tapi yang lebih reflektif, yang lebih mendalam ialah komen mengatakan bahawa saya tak pernah lihat sudut ini terhadap TMJ. Saya sangkakan TMJ begini. Tetapi apabila soalan diajukan dan beliau, ada juga soalan kita yang tidak safe, ada soalan yang sedikit risky dan delicate. Your question was good. Masa kita bercakap tentang boleh ke tidak dia bagi pandangan politik, your pushback kata, well, kalau you nak bagi pandangan politik dan kena bersedia untuk dikritik lah. Ya. Dan ramai viewers kita, penonton kita, pengikut Keluar Sekejap yang suka melihat respon yang tuanku berikan. Jadi saya nampak itu jenis komen yang baik lah apabila kita humanize the people yang come on our show. Maybe that could be one tagline, humanizing our guests. Sebab ramai sosok yang datang ke Keluar Sekejap ni atau yang kita interview akan ada satu tanggapan terhadap mereka kerana mereka bukan figuran yang tidak dikenali. Baik Sanusi, Azmin ataupun TMJ adalah individu yang semua orang ada tanggapan masing-masing. Dan bila datang ke Keluar Sekejap, kita tak nak just bagi interview yang biasa, persoalan yang biasa, conversation yang biasa, tetapi cara kita buat tu, I think what we try to do, apa kita cuba ialah memberi peluang kepada individu itu untuk mempamerkan sudut ataupun sisi yang mungkin lebih genuine, yang lebih real. Syaril, saya dah kenal Tengku Mahkota Johor agak lama.
Tapi Syaril first time. Betul-betul first time jumpa tuanku. What was your impression? Apa pandangan Syaril selepas duduk dengan tuanku selama sejam setengah bincang isu yang agak serius tetapi dengan cara yang bersahaja? What was your impression? One word would be passionate. He seems very passionate even off air. Apa yang dia bincang sikit with both of us, nampak dia betul-betul mempercayai apa yang dia rasa betul untuk negeri dia, untuk negara. And that shone through. Sama ada seseorang itu setuju dengan pendirian dia is nombor dua lah. Nombor satunya adalah this is not an act lah. He really truly believes in certain things. Jadi saya rasa itu adalah satu perkara yang nampak from the get go. Very self-confident. Obviously, I think that's not a surprise. He's not short on confidence. Jadi mungkin kita akan lihat dalam 5 tahun akan mendatang, bukan hanya ke bawah duli Sultan Johor sendiri, tetapi TMJ akan lebih prominent dalam pemikiran masyarakat negara. Ada 2 perkara yang saya nak bincang dan tanya pandangan Syaril dari segi reflection selepas episod tersebut. Dan untuk penonton dan pendengar, saya rasa janganlah kita tanya kenapa tak tanya depan dan sebagainya, sebab ini adalah pandangan selepas kita melihat, selepas kita tengok reflection of the response of people. Dan mungkin kita pun telah bangkitkan isu ni berkenaan dengan raja berperlembagaan dan juga how hands-on Kebawah Sultan nak mungkin akan jadi sebagai seorang yang di-Pertuan Agong. Tetapi sebagai negara yang mengamalkan dan negara yang mendukung raja berperlembagaan, sebagai ex-politician ataupun seorang yang terlibat dalam politik sebelum ini, Syaril, apa pandangan Syaril kepada a more activist monarchy dalam konteks constitutional monarchy? Constitutional monarchy ni macam kita ada juga bincang dengan TMJ tempoh hari, kalau di United Kingdom sangat-sangat constitutional monarchy. Maknanya dia tak akan blur the line langsung. Tetapi di Malaysia ni mungkin disebabkan keadaan, circumstances, sebelum ini hang parlimen ataupun parlimen yang tidak ada majoriti yang jelas kepada mana-mana pihak. Kerajaan yang sedia ada pun sebelum titah yang di-Pertuan Agong is a minority. Apa risiko bila kita ada aktivis monarki ataupun raja yang lebih aktif dalam pentadbiran negara? Pertama, mungkin sebelum jawab soalan itu direct, ialah memahami dalam konteks Malaysia bagaimana rasa penghormatan yang teramat tinggi terhadap institusi raja itu sendiri. Itu mungkin tidak sama di beberapa negara lain. Even dekat United Kingdom pun, walaupun ialah ada perasaan terhadap institusi monarki mereka, tapi mungkin tak sama cara hormat tu cara kita. Sebab itu contoh macam saya sendiri bila jumpa dengan TMJ, walaupun kita dalam konteks keluar sekejap, but it was my first time dan saya berjaga-jaga. Saya rasa orang nampak saya berwaspada dan tak nak rasa kurang hormat. Walaupun ada soalan. Adab tu memang first class. Adab tu A lah. Syaril kan. Adab A. Walaupun ada burning questions, tapi cara saya ajukan, cara saya reserve certain things, saya rasa itu adalah bukan saya sengaja, tapi dia datang daripada rasa hormat terhadap institusi itu sendiri. So itu nombor satu. Pada masa yang sama, soalan KJ itu sangat-sangat penting. Bagaimana mengimbangi antara constitutional monarki dan juga demokrasi berparlimen lah. So monarki and parliament. Di mana apa yang tak perlu disebut tapi dalam konteks ni kita boleh cakap institusi monarki ni bukan dipilih oleh rakyat lah. So it's not democracy in that way. Jadi mengimbangi antara dua perkara ni, saya fikir ia akan banyak bergantung, seperti mana banyak benda bergantung kat Malaysia ni, personality. Bagaimana mereka yang mempunyai kuasa dalam institusi diraja itu dan mempunyai kuasa sebagai Perdana Menteri misalnya, dinamika antara mereka itu akan membentuk budaya ataupun convention baru yang akan sentiasa diperbaharui. During Mahathir's time, especially Tun Mahathir's time, sewaktu kali pertama menjadi PM, mungkin lain the convention, lain the sense. Saya rasa zaman Tun Mahathir lain, Syaril, macam Syaril kata, sebab dia mempunyai majoriti mutlak yang sangat besar, 2/3. Right. Jadi pada pandangan Dr. Mahathir mungkin pada waktu itu,
beliau mempunyai kekuatan politik untuk, bukan nak kata tak layan, tetapi untuk menunjukkan kepimpinan yang lebih bebas daripada pengaruh institusi raja. Do you think that would be the case? Yes. Yeah. Saya rasa circumstance sekarang berbeza. The political class tidak lagi utuh ataupun kuat. Dia tak ada 2/3 boleh buat apa saja. Betul. Jadi itu akan memberikan ruang dan mungkin keperluan untuk peranan yang lebih aktif daripada monarki. Tapi personality dalam monarki itu juga akan membentuk bagaimana dinamika itu boleh sihat dan boleh produktif. So dalam keadaan ramalan kami di Keluar Sekejap yang mengatakan bahawa untuk 2-3 pilihan raya ni mungkin tidak ada pemenang mutlak dalam pilihan raya, mungkin ada hang parlimen dan sebagainya. Syaril rasa antara ciri yang diperlukan oleh siapa-siapa yang nak jadi Perdana Menteri ni adalah seni kenegaraan, statecraft yang tinggi. Setuju. Yang boleh ada hubungan yang baik dengan institusi raja. Seni kenegaraan that's fantastic. Statecraft, bagaimana mengurus banyak elemen, dan satu elemen yang paling mustahak sekarang ni adalah institusi diraja. Dan saya fikir itu adalah perkara yang tak boleh mana-mana bakal Perdana Menteri atau Perdana Menteri sedia ada lari daripada hakikat itu. Cuma yang mungkin kita lihat dalam beberapa komen, sesiapa yang benar-benar berpegang pada prinsip demokrasi itu akan rasa khawatir lah. Yes, tapi itu membawa saya kepada poin kedua yang saya nak bincang dan tanya pandangan Syaril. Saya juga agak terkejut sebab ramai yang sebelum ini mempunyai pandangan yang agak sinis ataupun pandangan yang agak kritis, bukan sinis, kritis terhadap institusi raja ni. Bila mereka mendengar segmen TMJ yang mengatakan bahawa institusi raja-raja Melayu boleh menjadi semak dan imbang, check and balance, terutamanya kepada ekstremis dan juga mereka yang populis diktator. Mereka kata daripada saya mempunyai pandangan yang kritis, saya terus jadi pro raja. Ini mungkin sebab mereka rasa dengan pengaruh 3R dan sebagainya, mereka tidak mahu melihat di Malaysia seolah-olah ada kebangkitan seorang populis seperti Donald Trump yang menggunakan kaum, agama dan sebagainya. Dan raja ni boleh mainkan peranan untuk moderate ataupun untuk semak dan imbang apa saja perkembangan yang mungkin boleh mendorong kepada kebangkitan seorang populis yang menggunakan kaum dan juga agama. Saya rasa bukan sekadar soal ekstrim sahaja, tetapi mungkin ini adalah cerminan hilangnya keyakinan sebahagian rakyat dunia sebenarnya, bukan hanya di Malaysia, terhadap the promise of democracy and the political process. And the political process. Mungkin saya kalau hilang keyakinan terlalu keras, jadi saya tarik balik hilang keyakinan, tapi dah mula sinis lah sama ada demokrasi, political process yang seperti mana kita belajar dalam buku teks boleh membawa kepada outcome, keberhasilan yang sebenarnya dijanjikan. Sama ada soal keamanan di dunia, negara demokrasi pun banyak yang berperang, banyak juga yang buat perkara yang tak patut. Sama ada soal kebajikan rakyat, ada sahaja negara-negara yang demokrasi yang tak dapat capai ke tahap human development yang sepatutnya ada. Jadi what was that Winston Churchill's quote? Democracy is the worst system apart from all systems. Apart from all other systems. So saya rasa ini salah satu era dalam ketamadunan manusia di mana there is a bit of doubt about whether democracy is the only way to do things. Dan mungkin reflected in this nostalgia dan juga a hope, harapan yang terhadap institusi lain lah, dalam konteks Malaysia ni institusi raja. My last reflection ataupun pandangan refleksi terakhir saya berkenaan dengan episod bersama dengan TMJ, ia telah menyebabkan the politics or the tribalization of politics to be silent post episode. Tribalization of politics ini kebanian politik. Betul loh Bobby? Bani tribe kan? Kebanian politik. Banyak hari ni kebanian politik. Apa itu tadi? Statecraft, seni kenegaraan. Banyak kita hasilkan hari ni di BP. Kebanian politics, the tribalization of politics, maksudnya dalam politik di mana-mana lah, bukan sahaja Malaysia tetapi di negara-negara lain, kita dah ikut bani kita.
Orang bani yang lain buat apa-apa memang semua tak betul lah. Kita saja yang betul. Tetapi dalam episod TMJ ni, bani-bani yang ada ni semua confused. Ada tapi dia diam. Tak, dia diam. Takut. Sebab satu segmen TMJ pukul yang ni, satu segmen lagi TMJ pukul yang ni. So dia semua diam lah. Confused. Contoh TMJ ada pertikaian berkenaan dengan pasukan yang mengapit Yang Mak Berhormat Perdana Menteri PMX. Dia keluar dalam headline kata doesn't have a good team. Itu memang bani PMX tak suka lah. Lepas tu berkenaan dengan isu yang kita akan bincang nanti, Minggu Solidariti Palestin di sekolah-sekolah, TMJ kata apa yang berlaku di salah satu sekolah di mana pelajar murid-murid sekolah menggalas senjata, mainan dan sebagainya adalah sesuatu yang tak bagus. Maka bani PN dia tak sukalah benda tu. So sekarang ni tengah confused lah. Tapi kadang-kadang nak keluar sekejap pun macam tu, ada part yang kita berat ke sini, ada part kita berat ke sana. Masalahnya bila kita buat dua-dua hentam. Dua-dua hentam. Bila TMJ buat, you know, yes sir. So yes, correct. That's the difference. That is the difference. Sebelum tamat reflection ni, adakah wajar KJ mungkin kita komen juga tentang apa yang TMJ sebut? Beberapa komen yang seperti mana KJ katakan tadi, soal pasukan PMX, prestasi kerajaan dan sebagainya. I don't know KJ, tapi saya rasa mungkin ini peluang untuk kita bagi pandangan, dan mungkin yang ni bani PMX kurang selesa lah kalau kita go all the way and comment about this. Saya rasa KJ dah tiba masanya penyokong-penyokong PMX kena terima hakikat that sometimes you will be criticised lah. Itu je saya minta. Sometimes you will be criticised. Dan seolah-olah sekarang ni kalau sentuh saja macam ada problem yang besar lah. Dan ada reaksi yang begitu tersusun. Reaksi dia disproportionate lah. Yes. Padahal saya rasa ini adalah benda yang biasa dalam demokrasi. Dan benda yang biasa apabila capai ke tahap dan kedudukan yang nombor satu dalam sistem politik negara, kenalah terima kritikan. Jadi kalau ada sentuh sikit, ada kritik sikit, relax lah, jangan emo sangat. Relax lah. Kamu semua ni bani lawan tetap lawan. Jangan jadi bani Kleenex. Kan? Okay. Anything else? No, that's all. I think we'll talk about other things, dan kita akan sentuh mungkin apa yang disebut oleh TMJ juga dalam komentar kita nanti. Nak bagi teaser kepada pendengar dan penonton keluar sekejap lah. Episod dengan TMJ ni bukan the last episode yang akan mengundang seorang tokoh besar lah sebelum akhir tahun. We're gonna end this year with another barnstorming episode, hopefully. Yeah, so watch out for that. Kembali ke keluar sekejap. Semalam KJ ada laporan Jawatan Kuasa Kira-kira Wang Negara PAC Parlimen berhubung pengurusan wabak COVID-19. Benda ni meletup sikit lah dalam social media bani Twitter. Vaksin luput tempoh hayat, peralatan ventilator tidak dapat digunakan, dan lebihan personal protective equipment PPE di bawah KKM. Banyak suara-suara di media sosial yang minta komen daripada keluar sekejap ni, minta KJ jawab dalam podcast lah, KJ mesti senyap lah. Ini episod ke-20, episod ke-30 di mana setiap kali ada apa-apa yang sentuh sikit benda dengan KJ, semua excited nak cuba proof that KJ ni takkan berani cakap, KJ ni takkan berani jawab. Saya bersama KJ dah 15 tahun. You've never shied away from answering, and I don't see this being any different. So I think it will be easier for you to answer because the facts are on your side. So take it away. Terima kasih Syaril. Saya rasa terpanggil untuk menggunakan platform keluar sekejap, dan saya rasa tidak menyalahgunakan platform sebab ini dah jadi isu awam dan perlu dijawab. Sebelum saya jawab Syaril, pertamanya saya nak ucapkan terima kasih kepada Syaril yang mengiktiraf bahawa dalam sejarah saya dalam politik, saya tak pernah tidak mahu jawab apa-apa. Dulu masa di KBS pernah ada satu isu penyelewengan, saya jawab di parlimen, malah saya masih lagi jawab sebab isu itu di kita semula, saya tak ada masalah jawab.
Kalau diajak untuk debat, saya antara mungkin satu-satunya sebelum Syaril debat dengan Syed Saddiq dan sebagainya, yang debat Rafizi, yang debat Ambiga, saya jawab di parlimen, semua isu lah. Tak pernah saya duduk di parlimen ataupun saya selindung di belakang peraturan mesyuarat. Dan untuk kali ini juga saya akan jawab. Dan untuk makluman pendengar dan penonton Keluar Sekejap dan juga pengguna Tegar media sosial Malaysia yang kata saya tak akan jawab, saya dah jawab pun isu ni beberapa episod yang lepas, tapi tak apalah, saya akan jawab sekali lagi ya. Jadi tidak ada masalah, mesti Keluar Sekejap tak akan sentuh. Memang kita akan sentuh dengan panjang lebar isu berkenaan dengan laporan jawatan kuasa kira-kira wang negara ataupun Public Accounts Committee berkenaan dengan pengurusan pandemik COVID-19. Tak ada masalah. Itu yang pertama. Yang kedua, Syaril, saya mengalu-alukan laporan dan juga siasatan dibuat terhadap isu-isu yang besar, terutamanya projek ataupun program-program yang besar yang melibatkan wang rakyat. Ini sepatutnya dibuat. Kalau kita tengok hari ini di United Kingdom, COVID inquiry telah sedang berlangsung berkenaan dengan pengurusan COVID dan juga keputusan-keputusan yang dibuat. Dan saya ucapkan terima kasih kepada Jawatan Kuasa Kira-kira Wang Negara kerana telah sekali lagi buat siasatan dalam perkara ini. Ini kali kedua, Syaril, sebab sebelum ini sebelum pilihan raya saya pun telah menjawab di PAC berkenaan dengan perolehan vaksin, dapat laporan yang bersih yang mengatakan bahawa semua perolehan dibuat mengikut tata cara dan mengikut peraturan yang bagus. Yang kedua, satu laporan kertas putih disediakan oleh KKM beberapa bulan yang lepas. Ini bukan saya ya, tetapi menteri yang sedia ada, yang dibentangkan di parlimen, yang telah menjelaskan segala-galanya dan yang telah mengesahkan bahawa segala perolehan vaksin telah dibuat dengan mengikut peraturan dan tata cara yang baik. Ini kali ketiga disebabkan kononnya ada isu dos-dos vaksin yang luput tarikh, yang expire. Jadi ada yang mungkin mempunyai niat yang baik, tak apa, saya tak ada masalah. Sebab semua benda perlu disiasat dan perlu disediakan laporan yang telus dan berkecuali. Tetapi ada jugalah yang mungkin berniat jahat, yang mungkin rasa ini akan jadi satu skandal besar dan KJ akan pakai baju oranye lepas ni, dan jelas dan nyata tak jadilah. Sekali lagi, kali ketiga dia cuba take a shot at me. And of course, selain daripada apa yang telah menjadi sensasi dalam headline, iaitu beberapa dos vaksin 8 juta kalau tak silap saya yang luput, yang bernilai 500 juta ringgit. Tetapi laporan PAC kalau dibaca keseluruhannya akan menyebut bahawa ini adalah disebabkan keadaan luar biasa, global pandemic crisis pada waktu itu. Perolehan dibuat berdasarkan kepada unjuran untuk memberi rakyat Malaysia dos penggalak, yang akhirnya ada yang tidak memilih untuk mengambil dos penggalak sebab ia tidak wajib ataupun ia hanya digalakkan, pun intended. Dan yang ketiga, pada waktu kita melihat dos penggalak ini diperkenalkan, jangkitan COVID sudah semakin kurang dan ramai yang rasa bahawa tidak perlu diambil lagi dos penggalak. Tapi saya akan pergilah dalam detail satu persatu. Saya akan jawab apa yang saya rasa penting untuk dijawab. Yang seterusnya saya nak sebut kepada Syaril bahawa mereka yang sekarang ini siasat saya sepatutnya adalah mereka yang tidak terlibat dalam perolehan vaksin. Dia mesti dibuat oleh ahli-ahli parlimen dalam jawatan kuasa kira-kira wang negara yang bebas daripada keputusan. So that's fine. Tetapi saya nak sebut satu perkara lah, Syaril. They were not in the room in making the decision. Ini konteks yang penting. Ya, konteks yang penting. Memang perlu disiasat oleh orang yang bebas daripada proses perolehan vaksin. Tetapi saya nak ceritakan proses keputusan yang dibuat untuk beli vaksin pada ketika dan waktu pandemic crisis itu yang berlaku. Kita kena ingat, Syaril, bahawa hindsight is 2020. Kalau kita nak tengok balik kepada apa yang berlaku, memang kita semua expert lah.
Tetapi pada waktu dan ketika itu, kalau kita masih lagi ingat awal tahun 2021, ya, di mana beberapa negara mula nak dapat dos vaksin, jelas dan nyata hari ini diakui bahawa perolehan vaksin dimonopoli dan dikuasai oleh negara-negara maju pada awalnya. Masa awal tu saya cakap orang tak percaya. Orang kata kita semua lembab lah, tak buat kerja dan sebagainya. Tetapi hari ini diakui bahawa there was hoarding of vaccine. Maksudnya negara-negara maju telah membolot bekalan vaksin awal. Sebab itu kita dan negara-negara jiran kita dan sebagainya mula lewat sedikit berbanding dengan negara-negara yang sudah pun dapat corner the vaccine market dengan pembayaran harga yang lebih tinggi daripada negara-negara membangun seperti Malaysia dan sebagainya. I can mention that the rich countries paid more. Dia punya harga yang dibayar kepada Pfizer lebih tinggi daripada harga yang kita bayar. Dan perkara ini satu hari nanti akan didedahkan apabila tempoh waktu NDA itu tamat ataupun tempoh waktu kerahsiaan perjanjian dengan syarikat vaksin ini tamat. You can see the price that I paid for Malaysia adalah harga yang sangat munasabah dan ahli parlimen dah tahu kan, because you bentang pada ahli parlimen. Saya telah pergi ke PAC waktu saya jadi Menteri Kesihatan. Amin. Dan saya telah mendedahkan kepada ahli-ahli parlimen, termasuk ahli parlimen daripada Pembangkang pada waktu, harga sebenar. Saya tunjuk kontrak ni. Sebab itu selepas tu mereka senyap. Tak ada lagi isu harga vaksin Syaril. Dan hari ni kalau betul lah mereka kata saya merahsiakan benda ni sengaja, hari ni dia dah dedahkan. Tapi hari ni dia masih lagi tak boleh dedahkan. Sebab when you are in government, you know that bila dia dah sign satu perjanjian kerahsiaan ataupun non-disclosure agreement, siapa-siapa pun dia kena patuh dengan kontrak tersebut. Tapi satu hari nanti kita boleh tunjuk lah. Dan orang awam yang masih lagi sinis dan sebagainya boleh berpuas hati dengan apa yang telah pun ditandatangani oleh kerajaan pada waktu itu. Walaupun the first few perjanjian ditandatangani oleh Dr. Adham, dia Menteri Kesihatan, tapi the other thing is, saya nak bagi tahu bahawa I take full responsibility. Ya, walaupun Dr. Adham Menteri Kesihatan, sebelum saya Menteri Kesihatan, tapi soal perolehan vaksin, walaupun saya bawa ke Kabinet Jemaah Menteri, tapi I made the decision. Ya, dengan persetujuan Perdana Menteri pada waktu itu Tan Sri Mahyudin, dan selepas Datuk Seri Sabri, saya bawa ke Kabinet, saya dapat persetujuan daripada Jemaah Menteri, saya dapat pandangan daripada Peguam Negara, tetapi the big call, I will take responsibility. So KJ tidak berselindung di belakang kebertanggungjawaban bersama. Saya tidak akan campak orang lain di bawah bas. Memang it was my call. I had to make the call. Dan tak ada masalah untuk siapa-siapa kata, okay, ini keputusan dia, jadi dia kena jawab lah, saya nak jawab. Okey, kita pergi kepada isu vaksin. Tapi sebelum nak pergi kepada isu vaksin ni, ada satu lagi isu yang saya nak just tepiskan dengan mudah lah. Sebab bila keluar semalam laporan Jawatankuasa Kira-kira Wang Negara PAC berkenaan dengan pengurusan wabak COVID, dia bukan hanya vaksin, dia ada 3 bahagian. Satu, vaksin luput tempoh hayat. Satu, peralatan ventilator tidak dapat digunakan, dan lebihan PPE ataupun personal protective equipment. Untuk perolehan ventilator ni, ramai yang bijak pandai ni kata kena jawab soal ventilator. Senang saja. Perolehan ventilator ni pada tahun 2020. Saya jadi Menteri Kesihatan pada bulan Ogos 2021. Even if you cannot get the facts right, I don't even know why you're talking to me. Sebab ventilator, bukan saya nak kata yang ini saya campak menteri lain bawah bas, tapi this is factual. This is factual. Soal vaksin saya tak campak siapa-siapa bawah bas. Tapi ventilator, macam mana saya nak tanggungjawab tentang ventilator tersebut? I wasn't even in the seat. Saya bukan Menteri Kesihatan pada waktu itu. So kalau nak cakap soal ventilator ni, kena tanya pada Tuan Punya Badan, bukan saya. Ya, saya kena jelaskan. PPE pun sama juga. Ya, sebab perolehan ini dibuat sewaktu sebelum saya. Tapi ada jawapan juga yang telah pun diberi, itu terpulang, tapi that wasn't my call. I'm coming back to my call here. My call here. So kita tengok daripada rumusan PAC, kalau kita nak tengok dari segi jumlah besar, okeylah, jumlah besar memang ada lebihan 10%, kurang lebih 10%, yang mana kita telah melihat telah luput ataupun telah luput jangka hayat, tempoh hayat, expired lah, vaksin telah expire. Saya nak jelaskan bahawa kita buat unjuran, Syaril, 83 juta dos. Okay. Saya buat unjuran untuk beli 83 juta dos vaksin.
Dan perkara ni bukan perkara rahsia. Saya bentangkan benda ni bukan saja di Jemaah Menteri, saya bawa ke PAC. Masa tu ahli-ahli pembangkang, PKR, DAP semua, DAP pengurusi PAC pada masa itu, saya bawa ke Jawatan Kuasa Kesihatan. Jawatan Kuasa Pilihan Khas Kesihatan dipengurusi oleh Dr. Kelvin Yee, juga daripada DAP, dan saya bentangkan ini jumlah yang saya nak beli, 80 lebih juta. Dan mereka CPA dia ialah? CPA dia adalah 2 dos untuk setiap dewasa plus dos penggalak. Yes. Sebab pada waktu itu nasihat sains yang saya terima daripada pakar-pakar di KKM dan juga di universiti tempatan dan juga bacaan saya tentang apa yang sedang berlaku di negara lain, kemungkinan besar kita perlukan dos ketiga. Terutamanya Sinovac. Ada pakar yang mengatakan bahawa Sinovac is actually a 3-dose primary vaccine. Perlukan 3 untuk dia tahap keberkesanan yang tinggi terhadap COVID. So sifir dia begitu. 83 juta adalah cukup untuk 2 dos tambah dos penggalak. So kita bentangkan benda ni. Malah pada waktu itu Syaril, apa yang kritikan yang saya terima bukannya soal terlebih beli. Tak cukup. Beli lagi. Tapi saya maklumkan kepada mereka, ini adalah wang rakyat. Walaupun saya ada peranan, tanggungjawab dan kuasa sebagai menteri pada waktu itu, minister in charge of the immunisation program, tapi saya kena bawa ke Jemaah Menteri. Saya tak nak kita membazir duit. Saya nak cuba buat unjuran yang setepat mungkin lah. Setepat mungkin. Dan akhirnya, kalau kita tengok kepada ini data, saya ambil laporan jawatan kuasa PAC sendiri. Saya tak baca headline lepas tu melenting dekat X ataupun dekat FB. Saya ambil laporan. Ya, laporan ni boleh dibaca. Kalau kita tengok status unjuran vaksin, ya, yang kita beli, yang kita dapat adalah 83 juta. 83 juta dos. Ya. Dan kita buat unjuran untuk dos pertama, dos kedua, dos penggalak pertama, dan juga kita buat juga unjuran sedikit untuk dos penggalak kedua, second booster dose, terutamanya untuk warga emas dan sebagainya. Sebab ada nasihat yang mengatakan bahawa mungkin perlu second booster dose untuk golongan tertentu. Dan status pemberian Syaril adalah 72 juta daripada 83 juta. Status pemberian berbanding unjuran, you know what it was? 88%. Bundarkanlah kepada 90%. That means the wastage was 10%. Yeah. The one that people didn't use lah, 10%. Yeah. Oh yeah, okay. 10% itu bersamaan dengan 500 juta ringgit. Besar. Saya bukan nak trivialize. Negara lain ada wastage ke? Negara lain tak ada wastage lah? Nak saya boleh? Nak saya cakap? So kita kena kongsikan. In the Philippines, the total COVID vaccine wastage has been estimated to hit over 50 million doses by the end of March. 50 juta dos vaksin di Filipina luput tempoh hayat. Ya, ya, okay, dia punya populasi lebih besar daripada kita, tapi kita luput hayat 8 juta saja, ini 50 juta. Di Indonesia ini awal tahun ni kalau tak silap saya, 40 juta lebih dos pada Oktober tahun 2022. Mungkin lebih tinggi besar sekarang. I think it's more because last year dia punya timbalan menteri Dante Saxono, saya kenal Bapak Dante ni, dia kata Oktober 2022 40 juta dos vaksin di Indonesia yang luput hayat, yang terpaksa dimusnahkan. Di Korea Selatan, ini saya rasa tahun lepas juga, 13 juta dos dimusnahkan kerana luput hayat. And get this, Syaril, di Amerika Syarikat 82 juta dos COVID vaksin. Just over 11% of the doses yang diagihkan oleh federal government di Amerika Syarikat dimusnahkan. So dia lebih kurang nisbah sama dengan kita lah, sebab kita about 11% also wastage. And then of course untuk Malaysia ni gold standard dia Singapore lah. Singapore ni yang terbaik kan. March 2023, Singapore umumkan bahawa jumlah dos ataupun jumlah vaksin COVID-19 di Singapura yang telah tamat luput tempoh hayat ataupun expired adalah sebanyak 15% daripada keseluruhan, ataupun get this, 140 million Singapore dollars, 140 juta. Did they pay more? Dollars Singapore, and they paid more. But 140 juta Singapore dollar tu
lebih kurang almost 500 juta ringgit. Jadi And the benchmark volume dengan buang- Singapore, we were the same in terms of the value. In terms of absolute value, tapi pembaziran mereka kalau nak Pembaziran panggil mereka pembaziran dari segi nisbah kapital lagi tinggi jauh daripada lebih kita. So bagi saya bukan saya nak memberi alasan berkenaan dengan pembaziran. Satu pun pembaziran kalau boleh kita nak elakkan, kita elakkan. Tetapi saya nak bagi tahu bahawa banyak negara lain juga mengalami perkara yang sama. Sebab dalam pandemik, apa yang kita nak pastikan adalah kita dapat bekalan yang cukup. Dan saya nak jelaskan di sini. bayangkan kalau tak cukup. Lagi teruk. Saya berpandangan Syaril, lebih baik kita terlebih beli daripada tak cukup beli. Betul. Dalam keadaan life and death. Correct. I take that responsibility. You were not there in the room. I was there in the room. Dan saya tahu apa yang saya buat dan saya boleh jawab. PAC tak panggil saya. And this Jadi- excess purchase is in line dengan apa yang berlaku di negara-negara lain. Memang. This is not like Malaysia teruk sangat. Itu Tak. yang pertama Syaril. Yang kedua, saya nak bagi tahu kepada pendengar dan penonton, terutamanya mereka yang hentam saya gila-gila sejak berita ni keluar. Berita ni bukan benda yang baru. Menteri Kesihatan dah cakap beberapa bulan yang lepas, cuma disahkan dalam laporan PAC yang kali ini. Yang kedua, saya nak bagi tahu Syaril adalah beli vaksin COVID-19 ni bukan macam beli Panadol kat farmasi. Saya nak satu papan Panadol. Lepas tu saya bayar untuk Panadol tersebut. Beli vaksin COVID-19, Syaril pun masih lagi ingat, benda ni scarce commodity. Sesuatu benda yang tak banyak. Permintaan dia sangat-sangat tinggi. Kita nak beli, bukan beli dengan farmasi dekat counter carrying farmasi. Kita nak kena berdepan dengan Pfizer, kita nak kena berdepan dengan AstraZeneca, kena berdepan dengan Sinovac. Beli hari ni bukan maksud dapat hari ni. Beli hari ni kita kena ada dalam queue. Nak dapat kena tunggu sampai 6 bulan, 9 bulan sebelum kita dapat. So kita terpaksa buat unjuran. Saya terpaksa buat unjuran. Okey, satu. Yang kedua, vaksin mana yang kita nak pilih? Sebab itu saya sengaja buat satu portfolio vaksin. Bukan saja Pfizer, saya ada Sinovac, AstraZeneca, sebab saya tak tahu. Yang pertama, completion risk. Saya tak tahu vaksin ini betul-betul akan dapat deliver ke tidak. Sebab itu saya hedge ataupun saya buat keputusan jangan hanya letakkan semua kita punya pertaruhan ataupun kita punya pelaburan dalam satu vaksin saja. Kita bahagikan. Itu pun saya masih lagi ingat Datuk Seri Ismail Sabri, Perdana Menteri, dia minta saya beli lebih Sinovac pada waktu dia baru dilantik sebagai Perdana Menteri. Saya kata kepada dia, Datuk Seri Sir, kita dah cukup sebenarnya, tak perlu kita tambah. Dan vaksin daripada Pfizer pun dah mula nak sampai. Dan kalau saya terpaksa ikut arahan daripada Perdana Menteri pada waktu itu, dia punya kelebihan ataupun pembaziran lagi tinggi. Tapi to his credit, Datuk Seri Ismail Sabri, bila saya jelaskan, dia faham dengan cepat. Dia kata okay, proceed. So saya telah cuba menjaga unjuran dan perolehan ini sebaik mungkin, ya. Dan sekiranya tidak ada keengganan untuk orang ramai menerima vaksin dos penggalak. Kalau dos penggalak itu saya rasa dalam 70% daripada dewasa saja yang ambil dos penggalak. Kalau ia melebihi daripada itu, hampir 90%, pembaziran ni tak akan setinggi itu. Yang pertama. Yang kedua, satu lagi perkara Syaril, saya rasa kita dapat sumbangan dos vaksin dalam 3 juta dos kot. So 3 juta dos tu kontra daripada 8 juta. Unjuran kita sebenarnya bukan 8 juta yang waste, actually 5 million 5 sebab million. 3 juta lebih datang daripada US, terima kasih, datang daripada Jepun, datang daripada UK, datang daripada China. We got about 3 million plus doses of vaccine. So that ada calibration lah. So saya rasa nak hentam saya kena tengok betul-betul lah kepada keperluan pada waktu itu. Ya, keperluan pandemik, keperluan ramai yang kata beli saja apa yang ada. You know, you must grab apa saja vaksin yang ada. Sekarang ini of course lah senang untuk kita buat macam-macam komen dan mengatakan apa-apa yang dia rasa tak puas hati dengan apa yang KJ buat. But Syaril, I take full responsibility for what I did. Ya, walaupun ini keputusan kerajaan, keputusan Jemaah Menteri, yes, it was I had to make the decision. Yeah. You know, and that was Great. it. No, so rumusannya bagi saya, nombor 1,
apa yang lebihan itu adalah konsisten dan ada kalanya lebih baik daripada negara-negara lain. 100%. Nombor 2 yang mungkin KJ tak sentuh tapi ada yang mungkin salah faham. Yang expired ni sekarang bukannya KJ beli benda expired sampai kat Malaysia terus expired. Tidak. Ada yang anggap saya tak beli benda yang expired. Saya tak beli kapal Halimunan LCS, ya. Saya beli benda dah ada dah. Ya. Cuma yalah penggunaannya tidak sampai unjuran yang okay. Dan nombor 3 yang kita tak sentuh lagi KJ ialah soal lebihan dan pembaziran. Tapi benda ni bukan hanya one way. Ada satu lagi aspek yang perlu difikirkan bila berkenaan dengan wang dan juga sebarang pembaziran ni adalah kesan kepada ekonomi negara apabila PKP dilaksanakan. Bila PKP 1 di mana tidak ada vaksin lagi pada waktu itu, saya ingat ada kenyataan mengatakan bahawa kesan pada ekonomi negara 2 bilion ringgit satu hari. 2 bilion ringgit one day. Bila PKP 2 yang dah ada sedikit kelonggaran selepas vaksinasi mula berjalan, 300 juta ringgit satu hari. Bukanlah kita kata macam KJ kata 500 juta ni benda yang kecil, tidak. Tetapi perlu dilihat dalam konteks sepenuhnya. When you don't have vaccination, kalau tidak ada vaksinasi dan tidak boleh buka ekonomi, kesannya pada ekonomi kita semua ingat apa yang berlaku pada zaman PKP, itu pun ada kos juga dan kosnya jauh lebih besar. Ya Syaril, saya nak ceritakan sikit lah tentang tekanan yang saya hadapi tiap-tiap hari waktu kita melaksanakan program imunisasi COVID-19. Macam Syaril kata, tiap-tiap hari Perdana Menteri, awalnya Tan Sri Mahyudin, lepas tu Mak Sabri dan terutamanya Menteri Kewangan Zafrul, ya, mengingatkan saya, bro, open cepat sikit sebab PKP 1 dia punya nilai kos kerugian terhadap ekonomi kita setiap hari adalah 2 bilion ringgit lebih setiap hari. Dan PKP 2 bila dah dibuka beberapa sektor yang lain, macam Syarif kata, 300 juta ringgit setiap hari kos dia. Jadi bila saya pergi kepada Zafrul, saya kata, Zaf, I need peruntukan untuk beli vaksin. Dia kata okey, apa yang munasabah kita akan luluskan. Dan Zafrul was a great finance minister. Dia approve dengan cepat segala permintaan sebab dia tahu kalau kita tak buat dengan cepat, kalau kita tak negotiate dan beli mengikut unjuran, ya mungkin lebih sikit. Saya kata mungkin ada kelebihan sikit. Dan keputusan Jemaah Menteri pada waktu itu kata tak apa, kalau lebih sikit pun tak apa, sebab kita nak ada buffer. Dan kita nak ada buffer yang mencukupi untuk kita buat dengan cepat dan pada waktu keyakinan. itu Syaril, the other thing is kita tak tahu berapa lama COVID ini akan ada. I mean, you can easily say that now because COVID dah masih lagi ada tetapi tidak mengancam kesihatan awam. Tetapi pada waktu itu we don't know. Dengan variannya, dengan Delta dia, dengan Omicronnya. Jadi keputusan pada waktu itu beli lebih sikit. Keputusan pada itu beli lebih sikit supaya kita ada buffer. Sebab kita tak tahu selama mana COVID ini akan mengancam kesihatan awam. Sure. You know what this is, KJ? This is because it's KJ. If it was somebody else, we wouldn't be talking. X tidak akan berbunyi. You think so? I know so. Is it, why is it when it's KJ is macam ni? Because you are like Cristiano Ronaldo. Either people like you or people hate you. I'm like Zidane, you know. I do my own thing, you know. I just quietly do my stuff. No, but Syaril, saya tak nak memanjangkan cerita ni, tapi saya rasa penting untuk saya cakap bahawa context matters. Context matters. Dan saya tengok contohnya dalam komen-komen dalam media sosial, ada beberapa komen hatta daripada penyokong PH yang fair, yang adil, yang kata dalam keadaan ini lebih baik kita ada pembaziran sedikit berbanding dengan kekurangan. Kalau shortage lagi teruk kesan dia. Dan I think the cynic in me, Syaril, is that ada yang tak puas hati lah because mereka slam dunk dalam hal ini is to see me behind bars because they think that I've done something criminal. But then they didn't get that. Far from it. Yeah. Oh well. Okay. Do you want to jump to another topic or do another KJ topic? Saya masih lagi dalam zone untuk terpaksa menjelaskan keputusan-keputusan yang saya buat ni. Alang-alang kita ada Bani Twitter, Bani X, ada Bani TikTok. So ini tadi Bani X. Bani X ni mau tak puas hati lah pasal ni tempoh hayat vaksin ini semua kegagalan dan sebagainya, and I think I've explained myself. Saya tidak ada masalah untuk debat siapa-siapa saja dalam perkara ini sebab saya rasa fakta segala-galanya memihak kepada keputusan-keputusan yang kita telah buat. Bani
TikTok pula Bukan semua ya, jangan angry. Relax. Bani ni kita tak generalize lah. Ada bani TikTok, ada orang yang kita pun ada pengguna TikTok. Saya pun pengguna TikTok juga. Tapi bani TikTok ni adalah mereka yang telah latch on kepada satu isu ataupun telah memberi tumpuan kepada satu lagi isu yang berlaku waktu saya Menteri Kesihatan. Siapa-siapa yang jadi Menteri Kesihatan ni kena berhati-hatilah sebab macam-macam keputusan yang anda akan buat nanti akan dikaji, akan disiasat, akan dihitung jauh selepas kamu selesai di Kementerian Kesihatan. Ini berkenaan dengan International Health Regulation, Syaril. So kalau Bani X kata pembaziran yang besar, ini pengurusan pandemik COVID-19, pembelian vaksin yang tidak cekap dan sebagainya, saya tak jawab. Tapi Bani TikTok pula kata saya telah jual negara. Saya telah jual kedaulatan negara. Kenapa? So kalau ikut jalur cerita mereka, naratif mereka, saya telah jual kedaulatan negara kerana kononnya saya telah menandatangani apa yang dikenali sebagai International Health Regulation, IHR. So sekarang ni IHR ni memang sebahagian dan sewaktu dengan Davos lah, sewaktu dengan Syaril sebagai Young Global Leader Davos, New Global Order dan sebagainya. Dan perkara ni sedang hangat dibincangkan terutamanya di kalangan, bukan sahaja tetapi di kalangan anti-vax dan juga di kalangan mereka yang beranggapan bahawa satu konspirasi besar yang telah berlaku, iaitu KJ telah menandatangani apa yang dikenali sebagai IHR untuk jual kedaulatan negara kita, dan segala-gala keputusan besar berkenaan dengan kesihatan akan dan boleh dibuat oleh WHO, World Health Organization, dan Ketua Pengarah WHO selepas ini. Jawapan mudah, tak betul. Tak betul. Sangat-sangat tak betul. Dan saya akan jelaskan satu persatu. IHR adalah undang-undang antarabangsa. IHR ini adalah instrumen yang digunakan sebagai undang-undang antarabangsa di kalangan semua negara yang menjadi ahli kepada pertubuhan bangsa-bangsa bersatu dan juga kepada WHO. WHO ini adalah pertubuhan kesihatan sedunia. WHO adalah salah satu badan di bawah United Nations, ya. Hampir 200 negara, hampir semua negara dalam dunia adalah ahli kepada pertubuhan bangsa-bangsa bersatu dan WHO. WHO ni dia ada dia punya undang-undang lah, sebab dalam dunia ni kita perlu ada undang-undang, sama ada undang-undang domestik ataupun undang-undang antarabangsa. Fair ya, Syaril? Yep. International law, ya. International law ini adalah undang-undang di antara negara. Kalau dalam negara itu undang-undang untuk mempertahankan hak manusia, hak rakyat, di peringkat international kita ada international law. IHR ini adalah bukan benda yang baru. Bukan satu instrumen undang-undang antarabangsa yang baru. IHR ini digubal pada tahun 1969. Dah ada IHR, International Health Regulation. Dipinda pada tahun 1973. Dipinda sekali lagi pada tahun 1981. Dan dipinda buat kali terakhir pada tahun 2005, Syaril. International Health Regulation dipinda. So saya tak sign apa-apa. Kita memang adalah negara yang menjadi negara yang sebahagian daripada undang-undang antarabangsa. Ya. Pengamalan dunia undang-undang antarabangsa, we're part of the IHR. So isu dia sekarang, bila pindaan perlu sign tak? Bila pindaan perlu ada persetujuan. Okay. So yang 2005 ni orang lain dah sign. 2005 ni cerita lama. Cerita lama, okay. Tetapi disebabkan pandemik COVID-19, maka ada perbincangan di WHO dan juga di World Health Assembly. World Health Assembly adalah persidangan kesihatan sedunia, di mana setiap negara ada di dalam assembly ni. Ni macam perhimpunan agama UMNO, tapi untuk kesihatan lah. Semua negara, dia perwakilan di negara. Dan pada 2021 Mei, sebelum saya jadi menteri, dia ada satu persidangan dan dia kata, kita kena update peraturan ni lah, sebab update peraturan ni dah agak lapuk. Sebab COVID, kita nampak respon dunia agak lembab dan tak cukup power kita punya respon. So kita kena buat pindaan kepada undang-undang antarabangsa ni. That's the story lah. Okay, so kita semua setuju. Maka kita telah buat satu persidangan special session pada November 2021, special session of the World Health Assembly to consider developing a WHO convention, agreement or other international instrument on pandemic preparedness and response. Pada waktu itu ada gerakan daripada negara-negara tertentu, kita perlu kepada satu perjanjian baru, new treaty, pandemic treaty. Ya, tapi pendirian Malaysia pada waktu itu, saya nak bagi tahu bahawa pendirian Malaysia
telah mencadangkan untuk pindaan bersasar kepada akta yang sedia ada. Okey. Kepada peraturan yang sedia ada dan bukan pindaan keseluruhan ataupun satu perjanjian baru. We ask for targeted. Kita nak pindah benda yang sedia ada, bukan perjanjian baru. Dan saya nak maklumkan juga kepada Syaril, pada Mei saya sendiri pergi ke Geneva pada waktu itu untuk persidangan kesihatan sedunia WHA ke-75, di mana saya maklumkan bahawa Malaysia, kita ambil maklum bahawa ada beberapa cadangan untuk meminda perjanjian IHR ni, International Health Regulation, tetapi kita ada pandangan pendirian tertentu. Ini yang saya nak ceritakan. Ini yang tak diceritakan oleh orang yang cuba memokkan rakyat Malaysia dengan mengatakan bahawa saya telah jual kedaulatan negara. Ya, pada waktu itu saya nyatakan pendirian Malaysia apa. Sebab kita pada waktu itu telah terima cadangan pindaan daripada negara-negara seperti Amerika Syarikat. Dan saya akan pergi satu persatu dia punya peruntukan. Saya telah memberi maklum balas bagi pihak Malaysia ada perkara yang kita tak setuju. Dan pendirian kerajaan kesayangan Madani pada hari ini masih lagi pendirian KJ. Saya cek pendirian kerajaan hari ini tak ubah. Still the same pendirian yang saya telah tetapkan, iaitu untuk menjaga kedaulatan negara. Apa saja pindaan kepada IHR, saya telah insist, saya telah tegaskan bahawa tidak boleh undermine, mempertikaikan kedaulatan negara kita. So, apa dia? Kita ambil contoh ya. Tak maaf, kita detail sikit kali ini. Okey, ada cadangan pindaan daripada Amerika Syarikat. Ini kita risau. Ya, Amerika Syarikat, contoh. Untuk IHR yang sedia ada, dia punya wording ya, perkara 9, ni undang-undang yang sedia ada. Before taking any action based on such a report, kalau ada laporan lah berkenaan dengan ancaman kesihatan awam, wabak dan sebagainya, WHO shall consult with and attempt to obtain verification from the state party in whose territory the event is allegedly occurring in accordance with the procedure set forth. Maksudnya, kalau berlaku apa-apa laporan wabak di mana-mana negara, WHO mesti runding, consult dan mesti minta verification, pengesahan daripada negara tersebut. Adakah benda ni sedang berlaku di negara kamu? Tetapi Amerika Syarikat minta supaya peruntukan ini dikeluarkan. Maksudnya WHO tak payah consult. Ini mungkin disebabkan ada pandangan pada waktu itu di mana ada beberapa negara yang wabak COVID-19 berlaku, dia tak bagi tahu. Ya, tetapi ini bagi saya mempertikaikan kedaulatan negara tersebut. At least consult kita lah sebelum mengisytiharkan apa-apa. Sebab itu saya kata, ini rekod ya, ini rekod. Ini dokumen. Dokumen ini bukan kerajaan yang bocorkan kepada saya. Saya simpan ini. Saya menteri waktu tu saya simpan. Sebab saya tahu satu hari nanti akan ada orang yang tanya. Pendirian KJ, Menteri KJ bagi pihak Malaysia. Malaysia objects to the deletion of the text in para 1 article 9 and would like to retain the original text. Malaysia is in view that consultation and attempt to obtain verification from the state party concerned is critical and imperative. This would provide an opportunity to the state party to provide clarification and verification. I look after kedaulatan kita, Syaril. Sebab kita tak nak suddenly WHO datang kata, okay, kamu dah ni pandemic emergency dah, blacklist this country, negara-negara lain boleh buat sekatan terhadap negara tersebut. Saya kata no, you kena, saya tak setuju dengan pendirian Amerika Syarikat. Apa lagi ya, ini antara contoh. Okay, so dalam artikel 13 yang sedia ada, dia kata WHO shall offer assistance to a state party. WHO dalam keadaan kecemasan, dalam keadaan pandemik boleh bagi bantuan ya. Dan Amerika Syarikat masukkan satu peruntukan, negara tersebut shall accept or reject such an offer of assistance within 48 hours, and in the case of rejection of such an offer shall provide to WHO its rationale for the rejection, which WHO shall share with other state parties. Maksudnya kalau terima tak nak terima, kena bagi tahu dalam 48 jam. Malaysia disagrees with subsequent insertion in para 3. Saya tak setuju
Saya kata Malaysia is in view that WHO should facilitate the coordination and collaboration between state parties and not act as an enforcement authority over state parties. Saya sebut di situ. But just to be clear KJ, apa yang WHO boleh enforce actually? Dia boleh enforce kalau kita contohnya kita tidak ambil bantuan daripada mereka, boleh blacklist kita, kata okay, fair kalau negara-negara nak letak sekatan perjalanan kepada negara tersebut. Saya tanya KJ sebab dalam bani TikTok punya video yang viral dan semua orang duk tepuk tangan sebab kononnya boleh trap KJ ni, ialah kononnya satu KJ sign, which saya tak sign apa-apa. Masih lagi dirunding. Nombor dua, kononnya WHO ni akan boleh WHO ni boleh buat dasar kesihatan untuk Malaysia. Tak boleh. Padahal sekarang ini pun tak boleh. Sekarang ni tak boleh. Dan kalau sign pun, which tidak sign, tidak pun membawa kepada itu. Tak. Lebih kepada censure, lebih kepada memalukan lah, mengaibkan. WHO, Amerika cuba masukkan, WHO shall annually report to the Health Assembly on all activities under this article, including instances of sharing information. So dia nak kena laporkan, including instances of sharing information that has not been verified by a state party. Maknanya dia boleh lapor kepada dunia keadaan di mana negara yang terlibat itu tidak sahkan maklumat tersebut. Itu je lah ceritanya. Itu pun tak buat. Itu pun tak buat. Malaysia disagrees to the proposed tax. Saya tak setuju dengan proposed tax. So macam mana nak kata saya sign apa-apa? Pertamanya saya tak sign apa-apa. Yang kedua, masih lagi dirunding. Dan pendirian Malaysia, iaitu pendirian yang dimulakan dan sebenarnya pendirian saya waktu saya Menteri Kesihatan, actually is something that is sangat tegas. Itu pendirian kita, bantahan kita terhadap Amerika Syarikat. Kalau Syarif bagi saya sedikit masa lagi, saya nak ceritakan tentang pindaan yang kita minta. Itu bantahan. Bukan hanya KJ bantah, tapi itu bantahan. Juga bukan saja something. Saya bantah. Saya buat kerja bukan saya bantah. Saya Malaysia's proposal for targeted amendments. Malaysia ni ada kelas sikit. At least waktu saya jadi menteri. Dia bukan soal kita bantah saja reaktif. Kita siap boleh cadangkan. So satu, saya tolak cadangan daripada Amerika Syarikat supaya negara-negara yang terlibat ni hampir wajib untuk melaporkan, ataupun negara-negara tersebut tak perlu dirujuk pun oleh WHO dan WHO boleh umumkan bahawa negara tu ada wabak dan sebagainya. Saya kata itu saya faham dia nak ketelusan dan sebagainya, tapi saya rasa itu keterlaluan. Dalam pindaan Malaysia pula, Syaril, saya datang daripada sudut sebagai ini berkait dengan isu tadilah vaksin. Saya marah waktu saya jadi menteri vaksin. Saya marah negara-negara macam Amerika Syarikat, negara macam Britain, negara Eropah, negara maju. Kenapa? Kerana mereka membolot vaksin. Beli 3 kali ganda lebih daripada keperluan mereka. 5 kali ganda lebih daripada keperluan mereka. Dan akhirnya negara-negara membangun, negara miskin tak dapat apa-apa. Rakyat kita mati disebabkan pembolotan vaksin daripada negara maju tersebut. Sebab itu dalam kita punya pindaan, saya datang dengan sudut pandangan bahawa the new amendment mesti meletakkan soal keadilan dalam pembahagian bantuan sewaktu berlaku wabak di peringkat dunia. So antara contoh saya, ini Malaysia punya paragraf ni. The state parties, negara-negara yang terlibat dalam IHR ni, shall implement peraturan, these regulations on the basis of equity, solidarity, as well as and in accordance with their common but differentiated responsibilities. Saya minta, sebelum ini tak ada keperluan untuk kita jaga keadilan, kesaksamaan, kesamarataan ataupun kesaksamaan negara-negara yang terlibat. Dan saya juga insist, Malaysia punya cadangan ni, developed states, maknanya negara-negara maju, and WHO shall offer assistance to developing state parties depending on the availability of technology know-how for the full implementation of this article. Maksudnya, bagilah kita vaksin. Sebab masa tu pembolotan vaksin, hak intelektual, dia tak nak share dengan kita formula macam mana nak buat vaksin. So, pindaan Malaysia sebenarnya adalah untuk kita minta keadilan daripada peraturan IHR yang sedia ada. Dan pendirian Malaysia ini adalah pendirian yang disokong oleh banyak negara membangun. Ramai yang datang jumpa saya daripada Afrika, daripada Asia dan sebagainya. Sewaktu saya memberi country statement Malaysia di WHO yang mengatakan bahawa terima kasih kepada Malaysia kerana telah
membuat pendirian bagi pihak negara-negara miskin dan negara membangun. Jadi saya harap that clarifies lah. I mean, I've said enough, Syaril. You've listened to me. What do you think? No, saya rasa jelas rumusannya adalah nombor 1, KJ tak sign apa-apa. Benda ni dah lama wujud. Yang bising-bising ni pun mungkin tak pernah dengar pasal IHR sebelum ini. Nombor 2, bukan hanya membantah sebarang pindaan yang KJ lihat mengganggu kedaulatan negara, tetapi juga menambah cadangan yang masih lagi dirunding. Nombor 3, kalau pun sign, which tidak, tapi kalau pun, ni bukan soal kedaulatan di mana dia akan decide health policy dekat Malaysia. Dia cuma benda yang kita tak setuju kerana dia boleh mengumumkan sesuatu pandemik dan sebagainya tanpa merujuk kepada negara. So 3 poin tu saya rasa harap yang marah tadi tu boleh lebih reda lah apabila melihat dengan lebih rasional. Saya rasa tak akan reda, Syaril, sebab saya rasa dia dengar penjelasan saya berkenaan dengan vaksin, dia dengar penjelasan saya daripada IHR pun masih lagi tak akan reda, sebab ini yang saya sebutkan ini, the tribalization of politics. Ya? Dan malangnya Syaril dengan saya, kami tidak ada tribe. So bila tidak ada tribe ni double jeopardy lah, sebab satu memang tribe lain akan serang kita, tapi kita tidak ada tribe untuk sokong kita. Kita hanya ada fakta untuk sokong kita. But slowly we're having a small KS tribe. Dia orang beli mark kita, dia orang beli baju kita, so adalah sikit. Adalah seorang dua yang beli merchandise kita. On that note, please check out the KS merchandise, and if you belum lagi dapat mug ataupun tote bag ataupun t-shirt, Syaril, dia orang dah tunjuk dah ada special t-shirt TMJ punya edition. Ada satu quote TMJ yang dia akan letak kat t-shirt tu. Saya rasa akan laris di Johor nanti. Dan di seluruh Malaysia. Harga kita up sikit kan tu. Harga kita up sikit. Isa, apa dia punya quote kat situ? Tak semua yang ada mahkota atas kepala itu raja. Tak semua yang ada mahkota di atas kepala itu raja. Itu dalam t-shirt yang kita akan jual nanti. Okay. With his permission, right? Oh ya. So check first. kita kena minta permission, pay royalty. No pun intended. Okay, kita akan kembali selepas ini. Kembali ke Keluar Sekejap setelah kita dengar ulasan panjang lebar dan jelas daripada KJ berkenaan dengan 2 topik yang menyentuh zaman beliau menjadi Menteri Kesihatan. Kita nak kembali kepada... Boleh last sikit? Just last sikit. Saya baru baca message. Saya terpaksa jawab. Walaupun ialah sebab saya jadi menteri pada waktu itu, saya terpaksa jawab. Sebab antara dia macam ada kawan saya hantar message, Kementerian Kesihatan Malaysia ni comms dia barai. Sebab benda ni sepatutnya boleh dijawab dengan mudah. So, okay, saya terpaksa jawab on your behalf, tapi kena ada some collective responsibility dari segi jawapan lah. Saya tahulah sebab apa mungkin menteri yang sedia ada, dia nampak bahawa tak ada upside untuk mempertahankan apa yang dia buat sebelum ini, tapi it's a collective decision. Ni Menteri Kesihatan. So, saya harap comms yang barai ni cuba tidak dibaraikan lah. Comms yang tak apa cantik ni memang saya nampak kalau boleh puji pun Zafrul aja yang betul-betul communicate dalam this cabinet, it seems lah. Okay, kita dah sentuh 2 topik itu. Kita nak kembali kepada isu yang dibangkitkan juga sewaktu episod bersama dengan TMJ. Soal Minggu Solidarity Palestin di sekolah-sekolah yang mana tular beberapa insiden, sebenarnya satu lah yang ada video menunjukkan beberapa aksi yang tidak memberikan keselesaan kepada ramai yang melihat apabila guru-guru dan anak-anak kecil membawa senapang disentuh oleh TMJ sendiri. Ramai yang tahu tentang isu ini. Ada beberapa suara-suara yang mengatakan cancel terus Minggu Solidarity Palestin ini, termasuk 12 ahli-ahli parlimen daripada PKR. Dan itu sudah tentu mengundang respon balas daripada mereka yang mengatakan okey, mungkin kita tak setuju dengan apa yang berlaku di sekolah itu, tapi tak perlulah kita cancel terus Minggu Solidarity ini. KJ, pada pandangan saya ini adalah keadaan yang emotif dan Malaysia sebagai sebuah masyarakat dan negara yang secara majoriti besarnya pro-Palestin, pro kepada perjuangan dan kebebasan dan hak rakyat Palestin, dan tentu kita nak bawa satu ekspresi yang menyeluruh, bukan hanya dengan siri-siri demonstrasi dan rapat umum yang kita lihat outdoor, indoor dan sebagainya, tetapi juga mungkin dalam sistem pendidikan itu sendiri. Tapi bila kita masuk ke sekolah ni, dia dah tentu ada sensitivity yang berbeza lah, dan ada risiko yang berbeza. Saya secara peribadi sebagai seorang ayah, saya tak
I can be upfront, saya tak selesa melihat video itu. So I don't want to imagine my daughter dalam keadaan yang sama. Tapi pada masa yang sama, saya nak juga mendedahkan anak-anak kecil terhadap realiti politik di luar dan realiti situasi keamanan di luar. Dan kalau itu membawa kepada ekspresi solidariti, saya sangat-sangat menyokong. Dan banyak lagi cara yang lebih positif yang boleh dibuat untuk memberikan ekspresi solidariti yang sama tersebut. Adakah KJ sependapat ataupun lebih mirip kepada 12 MP PKR ni yang anggap bahawa sekolah ni jangan masuk langsung dalam soal politik dunia? Saya rasa pendapat dan pendirian saya tak jauh beza daripada pandangan Syaril lah. Yang pertamanya, apa yang telah berlaku di sekolah berkenaan, iaitu di mana kanak-kanak ataupun murid-murid sekolah itu mengusung senjata mainan, saya rasa itu tak patut berlaku lah. Saya tahu ada yang cuba defend dan sebagainya, tetapi saya rasa itu dah keterlaluan. Banyak cara yang kita nak tunjuk solidariti kepada Palestin daripada kita ajak ataupun menggalakkan murid-murid sekolah, kanak-kanak dan anak-anak kita menghunus senjata, walaupun senjata mainan, tetapi saya rasa that's not right. That's full stop. Ada yang kata waktu kita buat bulan kemerdekaan lain. Bulan kemerdekaan walaupun saya tidak menggalakkan juga pembawaan senjata mainan pada bulan kemerdekaan, tetapi itu lebih kepada kebanggaan patriotisme, kebanggaan negara, kebanggaan aset ketenteraan kita. Ini perang sedang berlaku. Dan ada unsur-unsur serangan antara satu sama lain, terutamanya daripada rejim Zionis. Dan saya rasa konteks dia sangat-sangat berbeza. So janganlah menggunakan alasan tersebut. Banyak cara untuk dibuat. Saya ada baca Menteri Pendidikan kata benda ni berlaku di luar daripada sambutan rasmi, dan sekolah tersebut tidak dapat garis panduan ataupun tidak mengikuti garis panduan. Saya tak nak banyak komen lah tentang Menteri Pendidikan ni, cuma saya rasa cara yang ditangani tak berapa dinamik lah daripada Menteri Pendidikan ni. Dan saya nak tanya KJ, sama ada garis panduan tu keluar pada hari pertama Minggu Solidariti ni diumumkan, ataupun bila dah ada kes baru tiba-tiba cakap ada garis panduan? Tak pasti. But you know, kena ada ownership sikit lah. You know, macam ownership ni maksudnya menteri tu walaupun isu yang tak best, dia kena ke depan lah. Saya tak ada masalah ke depan, masih lagi dalam episod ni ke depan. That's why you are minister. Correct. Kita jadi menteri ni bukan untuk benda-benda yang best saja. Itu yang pertama. Yang kedua, itu berlaku di satu sekolah, dan mungkin kita setuju, bukan mungkin, kita rasa bahawa keterlaluan, dan TMJ pun cakap benda yang sama. Tetapi saya rasa oleh sebab itu dibatalkan segala sambutan tu pun overreaction juga. Dan Syaril, saya tak nak dijadikan benda ni sebagai benda yang ada unsur perkauman. But kalau kita tengok kepada 12 wakil rakyat PKR ni, it's like they walked into the trap. They're all non-Malays. So kami faham lah keresahan daripada, especially daripada masyarakat bukan Muslim yang sangat-sangat alarm terhadap apa yang telah berlaku dalam sekolah tersebut. Tetapi bila 12 ahli parlimen atau wakil rakyat daripada PKR semuanya adalah non-Muslim, you walk into that trap. Trap apa? Dia masuk dalam perangkap di mana the immediate next day kita tengok pemuda UMNO, bukan PAS, pemuda UMNO, Akmal, Dr. Akmal, ketua pemuda UMNO, cadang PM hantar 12 wakil rakyat PKR ke Palestin. The subtext kita dah tahu, subtext itu apa. Kan? So tak tahu sama ada they have to be smarter lah. They have to be smarter lah. Suruhlah dia punya ahli parlimen Melayu ataupun Muslim yang ke depan sikit, kata okay, kita risau tentang perkara ni. Tapi bila 12, semua daripada 12 ni bukan Muslim, come on. Jadi keresahan yang mungkin sincere, yang ikhlas itu tidak akan terzahir. Apa yang zahir adalah satu messaging bahawa yang non-Muslim ni
tak bersama dengan yang Muslim dalam memperjuangkan hak Palestin. Dia akan jadi macam tu. Tactical failure lah. Tactical failure. Kita panggil dalam tentera tactical failure daripada PKR sebab benda ni jadi bola tanggung. Although saya nak tanya juga, persoalkan juga, adakah ini actual plan by PKR ataupun 12 orang yang a bit rogue in expressing a view yang tidak mewakili parti lah. Mungkin dia cuma terpanggil untuk berkongsi pandangan tersebut. Berdasarkan kepada dysfunction yang sedang berlaku di dalam kerajaan ni, saya rasa dia rogue lah. Tak ada apa benda yang diselaraskan sekarang ni. Okay. Happy days. Happy days, ya. Bukan saya cakap tapi pandangan umum. Okay, Rome Statute. Palestin, masih lagi dalam soal Palestin. Menteri Luar Datuk Seri Zamri Abdul Kadir mengatakan bahawa Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu boleh dihadapkan ke Mahkamah Antarabangsa ICC International Criminal Court atas tindakan terhadap Palestin, tetapi untuk buat perkara itu perlu ada pihak-pihak yang menjadi parti to the Rome Statute, dan Malaysia bukan salah satu penanda tangan Rome Statute yang kita tahu selama ini menjadi isu, ataupun selama ini pada tahun 2019 zaman Muafakat Nasional ditolak ataupun ditentang Rome Statute ini. Untuk makluman semua, dalam ICC ni, Mahkamah Antarabangsa ni, KJ tolong betulkan, dia ada perlu di refer oleh mereka yang menjadi ahli Rome Statute ataupun Majlis Keselamatan PBB lah. The Security Council can also refer certain parties to the ICC. Jadi persoalannya, kita tak boleh, Malaysia tak boleh buat perkara tu sebab kita tak sign the statute. Dan ini membawalah kepada persoalan sekali lagi, adakah wajar untuk kita semak semula keputusan itu dan menjadi pula ahli kepada Rome Statute ini. Kali ini mungkin the same kind of remark KJ, yang champion untuk kita jadi Rome Statute ni bekas ahli Parlimen Kelang Charles Santiago, dan perkara ini akan saya rasa akan terus bermain. Pada pandangan saya KJ, it's not about Rome Statute or anything, but do you even have faith in ICC? Adakah kita tahu PBB dan juga Security Council pun boleh block. So actually kalau kita jadi Rome Statute pun in this case, kita refer pun, saya rasa ada banyak kesangsian lah bahawa Israel dan Netanyahu akan ever face any criminal charges at the ICC. So for me, it's almost an academic discussion. Tapi saya rasa perlu ada tekanan. Walaupun kita tahu akan ada usaha untuk sekat proses Mahkamah Jenayah Dunia ini, terutama daripada Amerika Syarikat. Tetapi perlu ada tekanan. Dan walaupun kita bukan ahli kepada Rome Statute, saya rasa tak salah untuk Malaysia buat desakan tersebut. Sebab memang institusi itu ada. Keahlian kita, saya akan sentuh nanti kenapa kita ada beberapa kebimbangan. Tidak bermaksud bahawa kita tak boleh minta supaya Netanyahu dirujuk kepada ICC. Sebab kita institusi dah ada. Dan untuk makluman pendengar dan juga penonton keluar sekejap, proses International Crime Tribunal ni bukan selalu gagal, Syaril. Of course, the most famous Nuremberg trials selepas Perang Dunia Kedua yang melibatkan pemimpin-pemimpin daripada Nazi, kerajaan Nazi Germany. Even the International Crime Tribunal for former Yugoslavia, Slobodan Milosevic, for instance, was charged at the court. So benda ni boleh jadi. Tapi dalam konteks tersebut memang ada sokongan daripada semualah untuk merujuk dan mendakwa mereka sebagai penjenayah perang. Tapi dalam hal ini confirm US tak akan benarkan anak didik kesayangan United States, Netanyahu dan juga segala Bani Israel. Bani Israel, that actually works. Bani Israel dirujuk kepada Mahkamah Jenayah Antarabangsa. But saya pendapat bahawa masih lagi perlu kita desak, walaupun kita bukan party state kepada Rome Statute. Balik kepada Rome Statute, Syaril, saya nak jelaskan just an explainer kenapa bantahan itu berlaku. Pada tahun 2018 ada usaha daripada Kerajaan Pakatan Harapan di bawah Tun Dr. Mahathir untuk Malaysia menandatangani dan accede kepada Rome Statute. Tetapi ada usaha membawa perkara ini
ke satu peringkat di mana kebimbangan, let me just get to the crux of the matter. Kebimbangannya sebenarnya adalah kebimbangan immunity ataupun kebimbangan kedudukan Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Yep. Di negara kita, Yang di-Pertuan Agong bukan hanya ketua negara, head of state, tetapi Yang di-Pertuan Agong adalah juga commander in chief of the armed forces. Ya, maknanya dia adalah pemerintah utama kepada Angkatan Tentera Malaysia. Dan kebimbangannya sekiranya apa-apa berlaku, ada kerisauan bahawa Yang di-Pertuan Agong akan diheret ke, boleh sekiranya nauzubillah berlaku keadaan di mana Malaysia terlibat dalam perang dan ada yang buat tuduhan bahawa Malaysia terlibat dalam jenayah perang, we expose. Tetapi saya rasa saya pun telah baca bahawa ada beberapa perkara yang boleh mengelakkan daripada ataupun menjaga imuniti ketua negara dan hanya fokus kepada sama ada the key decision makers ataupun mereka yang telah betul-betul melaksanakan jenayah perang di medan perang itu. Tapi that's for another day lah. Tetapi saya berpandangan bahawa Rome Statute ini adalah sesuatu yang mungkin perlu kita lihat semula dalam konteks apa yang berlaku pada hari ini, di mana Malaysia cuba mengambil pendekatan menjaga kedudukan ketua negara, tapi pada masa yang sama juga terlibat untuk melihat bagaimana kita boleh terlibat dalam satu sistem perundangan antarabangsa yang boleh merujuk orang macam Netanyahu jelas penjenayah perang ke satu proses pengadilan. Dan last thing on this, Syaril, just saya nak jawab sikit lah sebab ada seorang yang rasa dia terpaling pandai di X juga yang mengatakan bahawa KJ lah yang sebenarnya memulakan bantahan terhadap Rome Statute dalam parlimen. Yang cakap benda ni pun dia lebih kurang sama level dengan yang cakap pasal IHR ni lah. Bantahan saya di parlimen bukan terhadap Rome Statute, bantahan saya di parlimen adalah ICET. ICET, ya. ICET and Rome Statute are two different instruments. So I mean mungkin saya tak ingat pun nama dia, tapi yang tengok ni dia sudah pasti rasa cili yang sangat pedas lah. Sebab I mean come on, you can't even distinguish between Rome Statute and ICET. Yeah. Oh well, that's that's who we're sometimes dealing with. I'm on a roll here. Yes, Let's go. Okay, deep into the episode. Saya rasa mungkin last point on Palestine, KJ, sebelum kita masuk ke topik terakhir yang ringkas ni. KJ nampak berapa banyak politicization dalam Malaysia ni tentang isu Palestin. Sebab saya tengok tribalism yang KJ sentuh tadi, suka tak suka wujud juga dalam soal Palestin ni lah. Dalam soal demonstrasi yang berbeza, rapat umum yang berbeza, siapa punya crowd lagi besar, siapa yang ada yang kata PM tak buat cukup banyak, ada yang kata terlalu over. So saya rasa perkara ni pun akan berterusan dalam kanta tribalism yang kita sebut tadi. Saya betul-betul meluat dengan isu ni lah, Syaril. Sebab dah sampai tahap di mana sepatutnya kita tunjuk solidariti. Maksudnya siapa-siapa yang nak buat demonstrasi pun kita sokong lah. Ya. Kalau kita tak nak hadir kerana kita nak hadir yang demonstrasi yang dibuat oleh bani kita, then at least tak payahlah kita nak condemn orang lain. Ini seolah-olah kita semua nak tunjuk, minta maaf nak cakap lah, kejantanan siapa yang lebih utuh. I mean come on lah. Benda ni ya, ada satu demonstrasi yang dikecam hebat oleh hampir semua orang, itu kita faham ya, sebab ada kekilafan yang berlaku yang memang teruk lah. Tetapi yang lain saya nampak dah jadi childish dah. Oh, demonstrasi kita lagi besar, kita terpaling Palestin. And it's a bit comical melihat tragedi yang sedang berlaku di sana dan kita duk compete dalam hal yang, dan masing-masing ada cara untuk express dia punya solidarity. Ada dia ni commercialize sebab dia nak jual t-shirt ataupun nak jual itu dan sebagainya. Saya rasa can you just get away from your high horse lah. Orang tengah mati dekat Gaza ni. Orang tengah kena bom setiap hari. Mungkin tak lama lagi akan ada total ground invasion of Gaza. Dan kau ni risau yang you punya demonstrasi lagi besar. Ada benda lebih penting daripada ego lah, individu di Malaysia.
lebih penting daripada your own ego and your own sense of self-importance. Yeah, this is not about you. Yeah. This is, I mean, untuk yang buat demonstrasi Palestin ni, sama ada buat di Axiata ke, buat di depan kedutaan Amerika Syarikat ke, this is not about you. This is about the Palestinians. Yeah. Okay? Okay, just keep that in mind. We all keep that in mind, even us. Last topic KJ. Last topic. Lain sikit. Just briefly, ada pengumuman semalam bahawa PNB, KWSP dan KUAP akan co-invest. Dia akan melabur sekali dalam aset industrial Osram Opto Semiconductor di Kulim, di mana secara ringkasnya tiga dana kita ni, EPF, PNB dan KUAP, letak duit untuk ambil alih factory rasanya, kilang Osram tu, dan dia akan lease balik kilang tu kepada Osram. So Osram miliknya oleh dana-dana Malaysia, Osram akan sewa balik, dan duit yang Osram dapat ni dia boleh membeli equipment peralatan canggih yang diperlukan untuk aktiviti mereka di Kulim lah. Yang saya rasa nak sebut perkara ni secara ringkas sebab ini akan harapnya memangkin FDI yang lebih tinggi. Dia akan membawa kepada aktiviti yang Osram nak buat ni lebih cepat, kerana dia boleh ada kewangan untuk beli peralatan yang sewajarnya, memberi peluang kepada peluang pekerjaan yang lebih berkualiti tinggi. Dan kenapa saya minat bercakap secara perkara ini bukan hanya tentang kes ni secara individu KJ, tetapi it's proof or an evidence bahawa dana-dana kita ni boleh collaborate, boleh kerjasama. Kerana antara kritikan yang saya selalu dengar dan mungkin KJ selalu dengar di luar oleh pasaran ialah kita banyak sangat GLICs, kita banyak sangat GLIC yang buat kerja masing-masing, yang tidak berbincang sesama sendiri, yang tidak kongsi kemahiran dan juga pengetahuan untuk membuat satu strategi pelaburan yang baik untuk negara. Hanya nak jaga kepentingan ataupun jaga image diri sendiri sahaja. Saya rasa ini adalah bukti bahawa persepsi itu boleh kita canggah ataupun boleh kita perbetulkan apabila tiga dana ini boleh co-invest in a Malaysian asset ataupun asset di Malaysia. Ya, dan saya melihat Syaril, satu poin yang saya nak sebut tentang berita ini adalah untuk menjayakan New Industrial Master Plan ni, bukan segala-galanya memerlukan suntikan fiskal kerajaan. Maksudnya institusi kita boleh mainkan peranan. Betul. So ada yang kata mungkin dari segi komitmen fiskal, komitmen duit kerajaan persekutuan untuk NIMP dan sebagainya agak underwhelming. Saya sendiri yang tetapi ini contoh bagaimana it's not fiscal money. Simpanan ataupun savings kita, savings sama ada dalam bentuk KWSP, who's the other one? KWSP and KUAP and EPF. KUAP, KWSP, PNB and KUAP. So savings lah, savings negara kita boleh deploy ke arah matlamat NIMP. So this is untuk makluman pendengar dan penonton yang nak tahu tentang ekonomi. This is what you use savings for. That's why there's a relationship between savings and investment. Correct. Countries that can deploy their savings for good investments, countries that do well, return. better returns. And this is how you might communicate kerajaan Madani. Good things that you do, communicate it better. I think it's they're beyond help really lah. On comms lah. Okay. Okay. Have a good trip to Singapore. Thank you. See you in a few days. Bye bye.